kan let's say ni tempat food court apa di Laman Dirasa ni saya bersyukur lah. Moga-moga food court ni dapat apa menjadi tempat peniaga yang lebih baik lah bagi saya. Saya dah peniaga dah 36 tahun dah. Belum peniaga tepi jalan kan. Daripada tak ada lesen, jadi kita tawarkan lesen. Saya berterima kasih lah kepada DBKL dan Menteri Belia apa Belia Persekutuan kerana memberi kami ruang peniaga tempat yang selesa. Terima kasih kepada DBKL kerana membantu memberikan kemudahan kepada kami untuk berniaga dengan selesa macam ni.